Uh, pagi ini uh, saya akan buat uh, satu uh, uh, penyataan media dalam kedua-dua bahasa, ya, dan soalan juga boleh dikemukakan dalam uh, kedua-dua bahasa ini. Uh, sidang media ini saya panggil uh, oleh sebab banyak uh, wartawan-wartawan telah pun mengemukakan banyak soalan-soalan uh, sama ada dalam membuat telefon kepada saya ataupun peguam-peguam uh, saya dan juga di pejabat saya berkenaan dengan isu utama iaitu isu penghinaan mahkamah yang kita telah failkan di dalam mahkamah uh, tinggi yang mensabitkan bekas peguam negara yang sekarang ini menjawat menjawati satu jawatan di sebagai hakim di mahkamah persekutuan iaitu datuk uh, sorry tan sri terudin um secara pendek saya bagi tahu bahawa kita telah pun uh, berkali-kali mengatakan bahawa satu tindakan uh, penghinaan mahkamah akan dibuat dan kita telah pun filekan tindakan tersebut uh, baru-baru ini Alright. Jadi tindakan ini terpaksa dibuat atas beberapa sebab yang agak meruncing. Pertama sekali, kita uh, faham bahawa uh, bekas uh, peguam negara semasa proceeding judicial review di mahkamah tinggi tidak berterus terang dengan memberi dengan dengan tidak memberi arahan yang betul kepada pegawai-pegawai beliau iaitu senior federal council yang uh, yang yang telah membuat uh, hujahan di mahkamah tinggi iaitu bahawa sebenarnya addendum itu ada ya mereka tidak pernah kata addendum itu tidak ada dia diam ya diam sahaja tanpa membuat pengesahan bahawa addendum itu ada sekarang kita kita akan berhujah berkenaan dengan ada sama ada addendum itu ada dia punya validity ataupun sahnya atau tidak dari segi undang-undang mereka di mahkamah tinggi mengatakan kita tidak pernah membuktikan Sebenarnya addendum itu ada tetapi hanya menggunakan keterangan-keterangan dengan cakap iaitu hearsay dan juga dikata ini adalah sesuatu yang not certain. Jadi dengan cara itu mereka cuba Mengenepiskan Kita punya claim bahawa addendum itu ada dan addendum itu harus dikuatkuasakan. Alright. Now uh, for those of you who record this in English uh, saya sulamkan dengan dengan bahasa Inggeris dan, dan dan juga bahasa Melayu proceeding yang kita mulakan di mahkamah tinggi iaitu judicial review dia bukan satu proceeding yang biasa dia bukan satu saman yang seperti kita selalu faham yang ini saya harus tekan judicial review selalunya terhadap badan kerajaan. Keraja, uh, apa, ni? Uh, pejabat kerajaan ataupun pegawai kerajaan. Ya? Huh? Judicial proceeding selalunya terhadap mereka. Satu uh, perkembangan yang hebat telah pun uh, berlaku di dalam kes-kes yang lampau dan juga baru-baru ini di uh, mahkamah persekutuan kita sendiri iaitu ini mahkamah telah membuat keputusan dalam kes-kes yang lain dalam judicial proceeding bila seseorang itu memfailkan judicial proceeding orang yang kena saman dalam judicial proceeding itu iaitu badan kerajaan atau pegawai kerajaan wajib beliau menerangkan dengan sejujur-jujurnya maklumat dan juga dokumen yang ada dalam tangan beliau. Beliau tidak boleh main uh, hide and seek ataupun dalam bahasa Melayu Pinang tak boleh main acilut. Katakan kamu cubalah teka ada ke tak ada. Tak boleh. Dia kena membentangkan maklumat dan dengan dokumen sekali. Jadi dalam konteks ini bila kita hantar surat enam enam surat kepada enam orang yang berlainan. Ya, termasuk peguam negara sendiri, iaitu pada masa itu a uh, uh, Tan Sri Tariudin kita hantar kepada Menteri Dalam Negeri, kita hantar kepada uh, Menteri Undang-undang yang incharge undang-undang, kita hantar kepada Director General Prison kita hantar kepada kerajaan Malaysia, kita juga sisi kepada Perdana Menteri dan Deputi Perdana Menteri. Jadi kita hantar kepada tak kurang daripada tujuh individu ataupun institusi. Kenapa? Kita tulis surat itu, kita katakan sila confirm. Sila beri pengesahan bahawa addendum ini telah pun diwujudkan oleh Yang Deputuan Agong No. 16. Sila confirm dan sila berikan kita satu naskah uh, addendum tersebut untuk tindakan kita selanjutnya. Saya rasa tuan-tuan dan puan masih belum lagi sedar bahawa tujuh-tujuh surat ini tidak langsung dijawab. Tidak langsung dijawab dan juga tidak langsung diberitahu kita bahawa dia terima walaupun kita dah dapat acknowledgement dia. Langsung tidak. Jadi saya minta tuan-tuan dan puan-puan cuba fikir tengok kita tanya soalan sama ada di dalam perkhidmatan mereka sendiri sebagai uh, pejabat kerajaan yang mengendalikan perkara-perkara pengampunan termasuk addendum. Kalau dia ada, lebih-lebih lagi kalau dia tidak ada. Memang katalah tidak ada addendum tersebut. Addendum itu mengarut. Katakanlah begitu. ya. Bukankah tugas mereka untuk menjawab soal surat saya mengatakan kita refer kepada surat kamu addendum ini memang dari segi fakta dan segi undang-undang tidak langsung wujud apa salahnya bagi tahu kita begitu dan kemudian kita boleh berdiam diri dia tak berani jawab sebab addendum itu ada dan sekarang kita dah tahu kan addendum itu wujud Perdana Menteri sendiri dua kali dia ada, ada bagi tahu memang addendum itu ada diterima oleh peguam negara yang kemudiannya telah memberikan addendum tersebut ke istana negara. Kenapa saya tak faham? Sebab Agung nombor 16 yang Dipertuan Agung, Duli Yang Maha Mulia yang Dipertuan Agong nombor 16 iaitu Sultan Faham telah pun mengeluarkan addendum tersebut pada tarikh yang sama Perintah pengampunan pertama dikeluarkan. Yeah, the main order was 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 issued. Jadi uh, soalan yang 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 mustahak kita fikirkan betul-betul ialah uh, kenapa perintah daripada Agong Agung yang 16 ini harus diterima oleh uh, pegawai negara yang kemudiannya memberikan kepada Istana Negara kepada Duli Yang Maha Mulia dengan betul Agung sekarang. tidak ada tidak ada logik kenapa jalanan addendum itu sedemikian kecuali ianya bertujuan untuk disembunyikan dan tidak diberitahu kepada Datuk Seri Najib ataupun peguam-peguam beliau. Jadi berdasarkan itu oleh sebab tidak ada jawapan dan oleh sebab semasa proceeding di judicial review tidak ada Uh, honesty ataupun uh, being candor being candid about it and the duty of candor is the duty to disclose it's a positive duty dia bukan main-main dalam undang-undang kalau benda itu memang ada di dalam pejabat kerajaan sebab dia seorang saya tahu dia harus dikemukakan kepada parti yang meminta dalam mahkamah Supaya mahkamah ataupun hakim uh, Dapat diarahkan Ke satu arah Yang uh, apa namanya Lebih memihak kepada uh, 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 Kepada justice Ya yeah? Faham Jadi that is the reason why We have said That the former attorney general Has committed contempt Because he misled The court Through the two senior federal council is not telling the truth to the court all right that is the reason sorry yeah and the pahang palace as you know has disclosed the addendum that he has got and he has further written a letter through the palace authorities to confirm that that addendum which was sent earlier tu Datuk Seri Najib punya anak, was in fact uh, sesuatu yang sah. Okay? And they wujud. So it is very clear. Terlampau terang sangat. Jadi kenapa kita file, bukan kita suka-suka nak file uh, pengenaan mahkamah ini. Kita dah beri dia banyak peluang untuk addendum ini dikeluarkan. Macam mana dikeluarkan kita tak kira lah kita bagi banyak peluang daripada bulan Januari. Menteri soalan ya, sorry. Ya. Yeah. Pada content proceedings on the same day the current AG said that you will be premature in doing that. Correct. What's Now, okay. The prematurity argument is a further dishonesty because it is not premature at all. Yeah, it is not premature uh, at all because the contempt has happened. and is continuing to happen on a daily basis because my, our client is entitled to come out from the 29th of january uh, this year. no, is it this year? 2024, last year. is more than a year where he should have been placed under house imprisonment and they have been hiding the addendum order. so every day he never got The addendum order every day is a misleading misconduct by the authorities. Initially, of course, by the former Attorney General, right? Any other question? Belum lagi, belum lagi, belum lagi. Ah, uh, no dia tak ada tarikh sebab dia dia expat. Jadi kita ada satu tarikh untuk case management. What date, that? 12 Jun kita ada tarikh case management di Mahkamah Tinggi. And uh, the the court gave a state order. And the state order covers incoming and pending applications. No. If you have not read the court proceeding punya notes. We have read what the Senior Federal Counsel asked, and what the court gave. But, wait, wait, wait. wait. The court did, uh, hang on, hang on. You're, you're, you're asking me a second question where I have not answered your first question. Your first question is whether the order of stay covers future application. It does not, because the SFC stood up and said the stay is on current proceeding. Clearly, if you need, we will provide you with the document. The DPP says so. The court in open court says so. But the AG recently sent a letter to say, can you please clarify whether this order incorporates a future proceeding, like the contempt?" All right? He says for clarification and he wanted a date in open court. We were not asked to come to open court. The learned judge issued an order administratively. He can't do that. She cannot do that. You must hear both parties. And that is happening tomorrow again. Before the same judge. We are going to complain to her that she should have heard us. Not deciding unilaterally. It's wrong. Yes. It, was, uh, Are you that the were... it is not valid. It is not a judicial decision. A judicial decision is you hear both parties. Since when we do a Nazi Germany kind of a hearing? You must hear both parties. But uh, how about the court order, the seal court order, the said that in... No. It does not say that. It says proceedings. the the pergantungan is on the proceedings. It means the current proceedings. It can't mean future proceedings. It doesn't make sense. In any case, how can any court stop the filing of any uh, application? How can you? Doesn't make sense.